untuk secondary aliphatic amine. Okey. So, for secondary aliphatic amine, apa yang berlaku ialah dia ada satu hydrogen. So, satu hidrogen ni akan substitute with NO2. So, you dapatlah NO2. Ini kita akan panggil dia sebagai nitroso compound. Okey. And next, untuk you punya secondary aromatic, again, sama juga, apa yang berlaku, dia ada satu hydrogen, sama dengan you punya primary, secondary aliphatic. So, dia akan replace with NO. You still dapat nitroso compound. Okay, and nitroso compound, warna dia adalah yellow. Okay, so dua-dua you dapat yellow oil form. Jadi, you cuma boleh beza secondary aliphatic dengan primary or tertiary aliphatic. You cuma boleh bezakan kelas je, tapi you tak boleh bezakan aromatic dan juga aliphatic. So next, untuk tertiary aliphatic, apa yang berlaku ialah you punya amine will react as base. So dia react as base. Kalau dia react as base, base akan react with acid. You akan dapat this salt. Okay. And another one you dapat daripada this sini. Okay. And untuk you punya tertiary aromatic, apa yang berlaku ialah dia tak boleh nak bertindak balas dengan HCl sebab ada benzene ring. So dia less basic. Jadi dia cuma boleh bertindak balas dengan NaNO2. So you dapat this one green precipitate, and this one you dapat clear solution. So untuk nitrous acid test, yang pertama kamu kena tahu dia punya region, dia punya condition, equation and observation. Okay, so kalau susah, hafal observation dulu, lepas tu baru hafal equation. Bye bye.